Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu amma ba'd. Muslimin muslimat sidang pendengar yang dikasihi sekalian, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jika pada tahun-tahun yang sudah Ramadan merupakan ujian kesabaran, tahun ini Ramadan merupakan ujian kesyukuran kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Adakah kita benar-benar bersyukur kerana tahun ini kita dapat berpuasa, beribadat, menyambut kedatangan Ramadan dalam keadaan yang amat baik, lebih meriah, lebih selamat dan tenang. Kerana kesyukuran adalah amat penting dalam kehidupan orang-orang yang beriman. Kesyukuran mengingatkan kita betapa kerdil dan lemah sifat manusia. Bahawa keadaan kita amat mudah berubah dengan sekelip mata sahaja. Dari keadaan kuat, tiba-tiba boleh menjadi lemah. Keadaan senang, tiba-tiba menjadi keadaan yang susah. Keadaan yakin dan bangga, tiba-tiba menjadi tidak pasti dan hina. Bahkan pada saat kita amat diuji dengan kesusahan, kesempitan dan kegelisahan satu ketika dahulu, semua kita mengangkat tangan tinggi berdoa siang dan malam agar Allah Subhanahu Wa Taala mengembalikan kita kepada keadaan yang lebih baik dan tenang. Nah, hari ini setelah permintaan dan hajat kita dikabulkan Allah Subhanahu Wa Taala, dengan situasi kita yang lebih baik, tatkala kehidupan kembali sedia kala, apakah kita tergolong bersama mereka yang Allah Subhanahu Wa Taala gambarkan dalam Al-Quran? Falamma kashafna anhu durrahu marra ka'an lam yad'una ila durrim massah. Maka apabila kami, yakni Allah Subhanahu Wa Taala, mengangkat dari mereka kesusahan yang pernah menimpa mereka, mereka berjalan di atas muka bumi dalam keangkuhan dan kesombongan, lupa kepada kelemahan mereka yang lalu, seolah-olah mereka tidak pernah meminta bantuan dari kami, yakni Allah Subhanahu Wa Taala sebelum itu. Muslimin muslimat sekalian, dalam kehidupan kita sifat sabar dan syukur yang silih berganti dengan ujian dengan kesusahan dan kemudiannya ujian dengan kesenangan, semuanya bertujuan agar kita menjadi manusia yang dapat memperbaiki diri dan memperkukuhkan keimanan, ketakwaan dan keihsanannya dengan berlalunya hari-hari, bulan dan tahun. Maka rugilah kita sidang pendengar jika keadaan kita tidak bertambah baik sedangkan usia kita terus meningkat dan banyak ujian dan cabaran yang kita lalui bersama. Sebagai satu masyarakat, kita telah berusaha bersama, bantu-membantu, prihatin terhadap keselamatan satu sama lain, sifat penuh bertanggungjawab. Lantas kita memastikan masjid-masjid kita menjadi tempat yang paling selamat, paling bersih, paling tenang dan teratur, dan tempat tumpahnya keihsanan di antara satu sama lain. Maka janganlah kita biarkan keadaan dan pencapaian ini menjadi sia-sia sekarang ini. Rugilah masyarakat kita jika kegairahan menyambut Ramadan disalah salurkan kepada perkara-perkara yang boleh merubahkan institusi agama kita menjadi tempat yang tidak lagi selamat, tidak lagi sebersih dan tidak lagi setenang dan seteratur seperti dahulu, seperti beberapa tahun yang lalu. Adalah satu kerugian besar, bahkan boleh saya katakan satu bencana jika umat Islam menerima secara pasif, bertoleransi terhadap perangai atau tingkah laku yang mencemar nama baik agama dan melanggar tata susilanya dalam nama beribadat. Ia adalah sikap toleransi yang amat tersilap kerana membiarkan perangai atau kebiasaan yang buruk hanya kerana ia berselindung di sebalik tabir peribadatan, terutama di dalam institusi-institusi agama kita seperti masjid. Kadang-kadang kita melihat manusia tolak menolak, menyebabkan kemudaratan sesama sendiri kerana ingin mengejar apa yang disangkakan pahala dan kemuliaan di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Sedangkan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak pernah mengajar atau membawa kita ke arah kemudaratan dan kerosakan tatkala kita beribadah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Bahkan baginda sallallahu alaihi wasallam pernah menegur salah seorang sahabat mapan baginda Sayyidina Mu'adz
bin Jabal radhiyallahu an, kerana beliau memanjangkan bacaan tatkala mengimamkan salat. Bahkan baginda berpesan, jika seseorang mengimamkan salat maka ringankanlah bacaan, kerana terdapat anak kecil, orang tua dan mereka yang ada keperluan dan urusan seperti kerja dan sebagainya. Maka janganlah kita biarkan Ramadan, tetamu yang mulia yang telah mengunjung kita, bingung tatkala ia menyaksikan kekecohan dan bukan kesejahteraan dan ketenangan. Tatkala ia melihat pelampauan dalam pemakanan dan perbuatan dan bukan kesederhanaan, atau ia memerhatikan sikap mementingkan diri sendiri dan bukan sikap rahmah dan keihsanan. Semoga Allah Subhanahu wa taala membantu kita menghidupkan Ramadan dengan segala ibadat-ibadat yang datang di dalamnya dengan penuh keihsanan, penuh rahmah dan penuh ketakwaan, agar kita mendapat keridhaan Allah Subhanahu wa taala. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.